Yang ketiga, man hadzal rajul, siapa lelaki ini? Apa orang ni kata, la adri, tak kenal. Padahal tu Nabi Muhammad SAW. Kau nak kenal macam mana? Sirah Nabi tak pernah baca, keluarga Nabi tak kenal. Kalau aku tanyalah soalan dekat tuan-tuan je, bini Nabi nombor 2 nama siapa tuan-tuan? Kantoi. Tahu ke tak tahu ni? Malu-malu lah pula. Apa? Aisyah kan? Jawapannya salah tuan-tuan. Ya, yeah? Isteri Nabi yang kedua namanya Saudah bintu Zam'ah radhiyallahu ta'ala anha. Selepas beberapa bulan Nabi bernikah dengan Saudah, barulah Nabi berkahwin dengan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Cuma Saudah ni tak berapa glamour, dia low profile tuan-tuan. Ya, yeah? Okeylah. Jadi kita ni tak kenal sangat dengan Nabi. Itu baru aku tanya bini Nabi nombor 2. Belum aku tanya bini Nabi nombor 7. Lagi tak boleh jawab. Aku pun tak jawab tuan-tuan. Kan korang, kalau aku tak jawab, korang kantor ya. Anak Nabi, anak Nabi bolehlah. Pasal kita ngapal masa kecil dulu. Anak Nabi kita ada 7 orang. 3 lelaki, 4 perempuan. Pertama Qasim, Abdullah, Ibrahim, Zainab, Fatimah, Rukayah, Ummu Kalsum. Wujud di lagu tu tuan-tuan. Boleh ngapal. Kalau tak, harap tak ngapal tuan-tuan. Sahabat Nabi, berapa ramai kau ingat? Kalau kita masa atas sudah tak ambil berat tentang sirah perjuangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibimbangi tak boleh jawab soalan ketiga. Kau nak jawab macam mana? Kan? Kalau orang muda, Nabi tak kenal. Kalau artis, masya-Allah tabarakallah. Saya tengok seorang ni orang muda kurang. Ada seorang dua tiga ada. Ke kau tadi ramai orang veteran ni? Jadi kau tahu orang veteran ni? Ke ada orang muda juga? Ada. Bukan nak membanding-banding tidak ya. Bukan nak membanding-banding. Di Shah Alam tuan-tuan, kalau kita mengajar, tengok kat Shah Alam surau-surau, depan ni semua orang muda belakang. Orang belakang, veteran-veteran yang RTM ni kan. RTM tahu RTM? Rehat tunggu mati tuan-tuan. Yang tu kat belakang-belakang kan. Ada juga yang kat depan ada. Tapi ramai orang muda itu dekat Shah Alam. Sebab di Shah Alam, segala puji bagi Allah, majlis ilmu hidup subuh dekat sana. Lama-lama ni masuk Selangor kan. Okey tuan-tuan, kalau orang muda yang jenis suka ke artis kan, Nabi tak kenal. Tapi kalau artis nombor 1, pantang aja ada artis Korea yang baru keluar. Dulu apa nama, K-pop. Lepas tu popcorn. Lepas tu apa lagi aku tak kerti nak nyebut kan. Lepas tu apa ganas style, beli-beli-beli-beli-beli. Tadi ambil kuda tu tuan-tuan. Keti belaka. Lepas tu Giomi. Neng-neng. Keti belaka. Kalau lagu hafal belaka. Kalau selawat ke Nabi kantoi. Selawat Nabi setahun sekali. Mutu ada maulid Nabi. Lagu bersepa-sepa. Tola al-badru alaina min taniyat. Bersepa-sepa lagu mutu. Mutu lah sejak dua menjak ni. Ada kumpulan daripada Yaman yang banyak mempromosi lawat kepada Nabi SAW. Tapi kalau bagi lagu rock ke, layan. Lagu apa nak? Mambai. Sinaran bintang di langit kini menghilang, teraba aku dalam gelap. Izinkan ku mencuri bayangan wajahmu. Maafkanlah. Tuan-tuan tak apa lagu tu? Oh, baik juga korang ni. Wah, rock rupanya. Contohlah, contoh kan. Kalau lagu kau ngapal kan, lagu jiwang kau ngapal. Selawat yang paling-paling pun ya hanana, ya hanana, ya hanana. Lepas tu tak boleh campur lah. Berat kita, berat kita je. Tak boleh jawab soalan.